Assalamualaikum. Salam perkenalan you Oz. Terima kasih kerana sudi mensubscribe channel saya ya. Okey, untuk hari ini jom kita tengok resepi kuih goreng yang simple dan sedap. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Okey, ini bahan-bahannya. Mula-mula saya ada bawang merah 1 biji. Saya potong dadu. Bawang putih 8 biji. Saya cincang. Cili padi hijau 2, cili padi merah 2. Fishball dalam 5 atau 6, saya potong 4. 2 biji limau kasturi. Sedikit kucai. Tauge. Cili bo. Kicap manis. Sos cili. Lada sular dengan garam. Yang ni ayam. Saya dah perap dengan tepung goreng. Sekejap lagi saya akan goreng. Kita ada kuih-kuih, kuih-kuih 22 paket. Okey, jom kita sekarang kita masak. Okey, sekarang saya akan goreng ayam. Kita goreng sampai ayam dia masak. Okey. Lepas tu kita akan keluarkan. Okey, dah siap. Ayam kita dah masak. Okey, kita boleh keluarkan. Okey, saya dah siap goreng. Sekarang kita tumis bawang merah dengan bawang putih. Okey, masukkan fishball. Okey, masukkan cili giling. Biarkan cili ni pecah minyak atau didih sekejap. Okey, dah pecah minyak, masukkan kicap cair ataupun kicap manis. Kemudian masukkan lada sular dengan garam. Masukkan sos. Masukkan kucai. Kucai ni saya masukkan awal sebab kucai ni kalau saya masukkan akhir, nanti dia keras, susah nak makan. Kalau rumah kita ada orang tua, susah untuk dia orang makan. So, saya masukkan awal sikit. Okey, sekarang saya masukkan kuih-kuih. Haus bati, kemudian kita masukkan ayam. Yang digoreng tadi. Cukupkan cili api. Kita cili padi. Okey, siap. Kita punya kuih-kuih goreng basah.